Hai, Matematik Tangan 1 FSTB ya. So, diberi satu nombor 12.30, satu set. Cari FSTB. Apa kita buat? Bagi dengan satu nombor yang senang. Biasa kita bagi dengan dua jika dia nombor genap. Genap, maka bagi dua. 12 bagi dua, 6. 30 bagi dua, 15. 6 dengan 15, boleh bagi dengan 3, CP 3. 6 bagi 3, 2. 15 bagi 3, 5. 2 dengan 5 tak boleh dibahagi lagi dengan satu nombor sepunya. Jadi apakah FSTB sekarang? FSTB ialah hasil darab dua nombor tepi ni. So FSTB ialah dua darab tiga, iaitu 6. Okay, simple. Contoh yang kedua, 30, 90, 315. Belakang ni 5, 0, 0, maka senang bagi 5. Okay, kita bagi 5 dulu. 30 bagi 5, 6. 90 bagi 5, 18. 315 bagi 5, 63. Bahagi dengan satu lagi nombor sepunya, 3 eh. Pasal ni semua boleh bagi 3. 6 bagi 3 adalah 2. 18 bagi 3, 6. 63 bagi 3, 21. 1. Stop. Kenapa? 2, 6, 21 tak boleh bahagi lagi dengan satu nombor sepunya lain. Ini CV2, ini CV3, ini CV3. Okay? Maka kita berhenti di sini dan kita cari FSTB. FSTB ialah hasil darab dua nombor tepi ni. Jom, FSTB kita adalah 5 darab 3, iaitu 15. Okay? So, ini adalah dua contoh pendek yang cikgu boleh bagi. Harap video ini bermanfaat. Jumpa lagi.